di sini. Alright. Now, so kita akan tengok untuk menjawab soalan dolar tadi. Dia kurang yakin untuk masuk bila masuk ke kawasan B dan sebagainya. Dia tidak tahu apa yang dia nak patut buat. Baik. Alright. Now, bila kita melihat ada satu market turun. Market ini naik balik. Market ini turun. Sebelum dia turun, dia buat A, dia buat B dan dia buat C. Dengan ABC ni dia telah memecahkan satu resistance di sini. Pecah dan market ni datang balik. Now, datang balik. So di sini kita tengok dia buat A, dia buat B, dia buat C. So biasanya kita akan tunggu di zone B. Ini zone B dia. A, ada B dan ada C. Dan market ini datang balik ke now, dia datang balik sampai masuk ke kawasan sini. Now, apa nak buat di sini? Alright. Apa nak buat di sini? Kita nak masuk takut dan sebagainya. Now, yang pertama sekali, apa yang kita buat adalah kita akan mengukur setiap perjalanan market itu menggunakan Fibonacci. Pertama, kita yakin di sini ada satu punca kenaikan. Di sini kita yakin ada satu punca kenaikan. Kalau dia tak ada CB1 break, dia tak boleh naik. Di smaller time frame terutamanya. Right? So kita akan ukur whatever yang berlaku di sini menggunakan Fibonacci. Kita akan tarik base pada Fibonacci CB1 break ataupun dominant break. Dan kita akan pastikan target yang mana kita katakan B zone ini berada di dalam situasi 161 ataupun 261. Kita nak bagi satu konfirmasi bahawasanya di zone B ini dia adalah berada tepat di tempat yang sepatutnya 161 atau 261 base pada punca kenaikan di sini. Itu satu. Yang kedua, bila mana market dah sampai di kawasan B dengan adanya 161, 261 sebagai kita punya panduan untuk melihat bahawasanya level Fibo setelah pun hit, kita perlukan SOP kedua iaitu 267. Setiap position sell yang nak diambil wajib berkisar dengan 2, entry 6, entry 7. Di kawasan Fibonacci dan di kawasan zone B. Alright? Right, now contoh. Contoh Baik, contoh. Ini pun cukup dah. Ini pun cukup dah. Right, now. Katakan di sini kita melihat di sini ada swap zone. Swap zone ataupun resistance, breakout, become support. Dah tanda dah tu. Ataupun ada zombie, you tanda dah. Tapi that's not the case. The case is bila market ini sampai di area sini, kita nak tengok di kawasan Fibo ni dah cukup ke belum. Sebab Fibo ni guna dia adalah untuk mengukur. Bukan untuk entry, untuk mengukur di zone Fibo itu cukup ke belum. Kalau tak cukup, kita pun takut-takut. Kalau dia cukup, Alhamdulillah. So, base pada sini kita dapati perjalanan ini turun dan break CB1 berasaskan kepada dua benda utama. Yang pertama, di sini ada dominant break. Clear, ada dominant break. Yang kedua, dia turun base pada sini adalah telah break CB. No problem. Now, bila kita nampak Fibonacci, kita tak boleh tarik base pada CB1. Why? Sebab di sini ada dominant. Dominant diutamakan. Ingat, dominant diutamakan. Bila kita mengutamakan dominant, kita buat satu penarikan daripada body sampai ke shadow atas. Paling worst case scenario adalah di antara body shadow to shadow. Cukup. Alright? Worst case scenario adalah di antara shadow to shadow. Cukup. So now dia berada di sekitar zone 161. 161. Dan dia hit kawasan sini. Untuk kita buy dua benda ini, ada satu swap zone, ada satu Fibonacci. The third one yang kita perlu ada SOP kita apa adalah ada
267. Kalau 267 ada, kita boleh masuk. Kalau 267 tak ada, no, kita tak boleh masuk. So di area sini ada apa ni? Enam. A, B, C. Okay, ada 6. A, B, C. Zone B ada sini. Dan kita boleh masuk bila dia test di kawasan zone B. Okay. Nah, kita tengok lagi. Contoh lain. Turun lah. Alright, pecah sini kita boleh ambil sel lah. Okay, tak apalah. CB1 nak pecah dah. Belum lagi. Tapi malam-malam Jumaat dah. Biar je lah. Alright, nah contoh di sini ya. Contoh lain. Contoh lain. Yang susah-susah sikit. Okay, nah. Tengok di sini ya. Di sini kita kata ada berlaku satu kenaikan. Nih. Ada satu kenaikan. Kita dah nampak ini adalah trend. Kenapa kita define dia trend? Sebab di sini kenaikan tidak bersifat dengan CB. CB-nya mana? CB-nya ada di area sini. Alright, CB-nya ada di sini. So CB di area sini ni dia juga merupakan zone B. So kalau dia tak pecah, dia jadi zone B. Kalau dia pecah, dia menjadi pintu bagi satu kenaikan yang baru. So di sini adalah zone B. Macam mana kita nak tahu ini zone B? Sebab di sini kita boleh nampak dia punya ABC, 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 ABC. Always C to point down. ABC, always ABC ke bawah. Okay, now base pada sini juga kita dapati kenaikan ini tidak bersifat dengan dominan. Betul? Kenaikan ini tak ada CB. Siapa yang membenarkan ini naik? Makanya di sini tidak ada CB, kita menggunakan solution yang pertama yang telah kita belajar tadi. Mana tadi? Mana tadi? Yang saya tulis tadi solution. Ni. Bila kita melihat kita kena pergi kepada tukar kepada smaller time frame. Okay. Right, kita pergi kepada smaller time frame di kawasan sini. Kita mark di sini, kita nampak makin naik. Bukan kita nak buy sebab kita tak boleh buy. Kalau kita buy, kita lawan kita punya rules. Kita hanya buy bila cukup dia punya ramuan. Ramuan dia adalah SOP kita. Ada 267. Kalau tak ada 267, kita tak boleh nak buy. Itu adalah rules dan juga disiplin. Tetapi kita juga nak tengok dia nak naik sampai mana. Tentulah ada punca kenaikan dia. So, di sini kalau kita tengok di H1, kita akan check. Oh, rupanya di sini. Di H1 ni, rupanya ada something. Okay, itu kita kata. Kita kata, oh ada dominant break di sini. Okay. Kemudian market ni start naik. Naik sampai ke sini. Oh, di sini juga dia dah pecah CB, kita kata. Ini tak boleh jadi CB. Sebab apa? Ini sama level dengan dominant break di area sini. Ini tak boleh jadi CB. Tengok sebelah kiri, atas. So, resistance terdekat dia adalah di sini. Oh, dah pecah dah. Di sini kita kata kita kata dah pecah dah. Berapa jauh dia nak naik? Ini adalah tugas kita, iaitu menggunakan Fibonacci. So, kita akan buat satu penarikan Fibonacci base pada sini yang dah pecah ni. Satu peak kira pecah ya. Ambil di sini, tarik sampai bawah. Okey, tarik sampai bawah. Kita bagi balik kepada H4. Sekejap ya. Ini gold Oh, gold kena tarik shadow to shadow. Sebab dia selalu overshoot. Gold selalu dia overshoot. Dia tidak macam USD punya base. Right? USD punya base, dia agak lembab sikit, dia tak ada perangai yang jahat. Kalau gold, kalau DJ, saya selalu akan alert dan juga bersedia dengan shadow to shadow. Why? Sebab dia overshoot. SL Hunter dan sebagainya. So, saya kena tarik base pada shadow to shadow. Shadow to shadow. Kalau tidak, body to shadow je. So, kita pergi kepada H4. Bila kita pergi ke H4, kita dapati zone 161 kita berada di sekitar sini. Okay.
Zon 161 kita berada di sekitar 161. Alright, zon kita ni berada sekitar 161, market ni naik sekadar 161. Di sini ada zon B yang juga merupakan CB1 break. Kalau dia pecah, dia akan menjadi CB1. Kalau dia tak pecah, dia akan menjadi zon B. Now, ada dua benda. Yang pertama, Fibonacci. Fibonacci hit kawasan 161. Ini selalu saya buat. Tadi pun saya ukur. Saya dah beritahu kena ukur 161. Kemudian ada zon B. Alright. Ada zon B. Alright. The third one is you kena tunggu 267. Itu saja. Alright, itu saja. Itu saja yang perlu ada dalam SOP Musang. Ukur 161 Fibo level. Lihat ending 161 wajib berada di sekitar zombie. Zombie ini berada di sini. Okey. Ngam. Zombie ada di sini. Ngam. Cantik. Ada 161. Ada zombie. Yang perlu yang ketiga adalah 267. So di sini ada apa? Yes, EL4. Betul Abdul Razak. Dolar 6. So di sini ada 6. A, B, C. Masuk sel sini. Boleh dah lah. Apa benda yang perlu semasa kita nak ambil satu-satu keputusan? Fibo, area, zombie, base, whatever you nak panggil. Zombie boleh, base boleh, SNR boleh. Yang ketiga, SOP kita. 267. Boleh?